Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita mulakan berita pada hari ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sekali lagi saya ingin ucapkan, mengambil kesempatan ini untuk ucapkan selamat tahun baru kepada seluruh rakyat Malaysia. Semoga tahun 2023 akan mendatangkan lebih banyak berkat bagi kita semua, lebih banyak memori indah, dan semoga Tuhan memberikan kita more wisdom to face 2023, lebih banyak kita punya kebijaksanaan untuk melalui banyak perkara yang pastinya akan terjadi pada tahun 2023 ini. Saya doakan anda semua bahagia bersama keluarga. Bagi yang berbisnes akan menjadi lebih berjaya, lebih kaya. Bagi yang sekolah semoga lulus dan sebagainya. Okey. Terbaru ini kita memang sudah jangkakan bahawa akan ada banyak orang letak jawatan. Selepas saja Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, saya memang sudah jangka akan ramai yang letak jawatan. Apapun dia punya sebab, apapun faktor dia, tapi memang saya sudah jangka memang akan ada ramai yang letak jawatan. Satu demi satu akan letak jawatan, tidak kiralah di mana. Sama ada di syarikat JLC kah, sama ada di parti politik kah, sama ada di syarikat-syarikat badan berkanun yang berkaitan dengan kerajaan kah, pasti ramai akan letak jawatan. Dan kali ini giliran seorang yang cukup besar di Malaysia meletak jawatan, giliran seorang yang memang sangat-sangat besar di dalam Malaysia meletak jawatan. Beliau adalah Hassan Arifin. Hassan Arifin disahkan telah letak jawatan sebagai Pengerusi Tenaga Nasional Berhad. Bekas Ahli Parlimen Rompin. Bekas Ahli Parlimen Rompin iaitu Datuk Seri Hassan Arifin meletakkan jawatan sebagai Pengerusi Bukan Eksekutif Tenaga Nasional Berhad TNB. Hassan yang sekarang ini berusia 69 tahun yang telah berkhidmat bersama dengan Tenaga Nasional ini telah mengumumkan meletak jawatan sebagai Pengerusi Bukan Eksekutif untuk Tenaga Nasional Berhad. Seperti yang saya katakan tadi, memang saya sudah jangkakan bahawa beliau akan meletak jawatan, terutamanya kalau dia ini adalah lantikan politik, maknanya memang mau tidak mau dia kena letak jawatan lah. So tuan-tuan dan puan-puan, dia telah berkhidmat dari 1 Oktober tahun 2021 dan beliau akan meletak jawatan serta-merta pada 1 Januari 2023. Menurut kenyataan itu, beliau juga akan melepaskan jawatan sebagai pengerusi atau pengarah dalam anak-anak syarikat di bawah kumpulan syarikat TNB. Lembaga pengarah TNB menzahirkan penghargaan kepada Datuk Seri Hassan Arifin di atas sumbangannya kepada syarikat. Hassan adalah Ahli Parlimen Rompin selama 2 panggal. Beliau bagaimanapun tewas pada pilihan raya umum PRU15 dengan majoriti yang amat tipis, iaitu 1,438 undi sahaja kepada calon Perikatan Nasional PN dari Bersatu iaitu Datuk Abdul Kalib Abdullah. Beliau juga pernah berkhidmat sebagai Pengerusi Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PSC. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini, kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, salam sejahtera, selamat tahun baru tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian.
Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hari ini hari terakhir kita di tahun 2022. Dan hari ini juga hari yang memang tak mungkin antara yang paling indah bagi seluruh manusia, kerana kita diberkati untuk menikmati tahun 2023 akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya ingin juga ucapkan dengan kesempatan ini mengucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, sudah tekan butang notifikasi dan komen kepada channel ini. Bagi yang belum, saya mohon tekanlah butang subscribe, like dan share. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bagi kamu juga yang ingin menjadi member di dalam channel ini, saya alu-alukan kerana bermula tahun depan kita akan mulakan pemberian souvenir, goodies, giveaway, stickers, merchandise dan banyak lagi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ini bukti Datuk Seri Anwar Ibrahim memang pun menjadi pilihan kepada Raja-Raja Melayu, bahawa memang beliau dipilih menjadi Perdana Menteri terbaik dan beliau mempunyai keabsahan. Beliau tidak hanya cakap-cakap kosong. Terbaru ini, beliau diterima oleh Sultan Ibrahim. Apabila Sultan Ibrahim berkenan untuk menerima menghadap Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan, Sultan Johor, Sultan Ibrahim almarhum Sultan Iskandar telah berkenan untuk menerima menghadap Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim di Istana Bukit Seren di Johor Bahru pada hari ini. Kenderaan yang membawa Perdana Menteri ke-10 itu telah tiba di Istana berkenan kira-kira pada pukul 10.30 pagi kemarin, ya tuan-tuan dan puan-puan. Terdahulu, Sultan Ibrahim berangkat tiba di istana tersebut pada jam 9.34 pagi, diikuti oleh Tunku Mahkota Johor iaitu Tunku Ismail Sultan Ibrahim 10 minit kemudian. Sebelum itu, Ahli Parlimen Tambun itu juga telah disambut oleh Menteri Besar Johor Datuk On Hafiz Ghazi setibanya di Senai Business Aviation Terminal pada 9.55 pagi. Ini adalah merupakan kali kedua Datuk Seri Anwar Ibrahim menghadap Sultan Ibrahim dan kali pertama beliau ke negeri ini selepas mengangkat sumpah jawatan pada 24 November yang lepas. Pengerusi Pakatan Harapan itu pernah menghadap Sultan Johor 3 hari selepas mengangkat sumpah. Anwar turut juga dijadualkan akan bertemu dengan masyarakat ketika makan tengah hari di Restoran Murtabak Kampung Melayu Azo 96 Kampung Melayu Majidi di Johor Bahru. Selepas itu, beliau akan menunaikan solat Jumaat di Masjid Kampung Melayu Majidi sebelum kembali ke Ibu Negara. Kali terakhir Anwar ke Johor ialah ketika berkempen pada pilihan raya umum PRU ke-15 pada awal November yang lepas. Wow, ini satu kabar yang amat hebat bagi Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuma menjadi persoalan kita ialah adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan tetap dapat meneruskan dia punya konsistensi ini, iaitu dapat terus melakukan rutin kerja yang begini ketat, begini pek setiap hari. Tapi saya percaya, kalau kamu setuju, kamu pun boleh komenkan saya setuju. Kamu boleh komen hashtag saya setuju. Saya setuju, saya percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim akan dapat mengekalkan momentum, komitmen, konsisten dia ini, iaitu dengan kerja yang pek, dengan kerja yang cukup bertenaga, dengan kerja yang penuh komitmen, dia akan dapat menunaikan kerja dia sampailah dia selesai sebagai Perdana Menteri sekurang-kurangnya satu penggal. Kita doakan semoga Datuk Seri Anwar Ibrahim akan tetap sihat, dan saya percaya beliau, Datuk Seri Anwar Ibrahim, memang sudah terbukti mempunyai keabsahan, sudah terbukti beliaulah yang telah dipilih, telah diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong dan juga Raja-Raja Melayu untuk mengemudi, untuk menjadi Perdana Menteri Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.